lagi dalam ulasan album Rock Tidak Mati, RTM. So rancangan ni saya memang khususkan kepada mengulas album-album rock, hard rock dan metal. Saya akan cuba secara kerap lah update ulasan-ulasan album dalam rancangan Rock Tidak Mati ni. Okey, hari ni kita akan ulas album Kromok, album thrash metal bagi saya, Image of Reality. Okay, so Kromok ni ada sebutan dia tu sama lah, cuma ejaan dia tu kadang-kadang kita dengar ada orang aja CROMOK. Yang ni memang official lah daripada Kromok sendiri. Satu lagi orang aja KEROMOK, Kromok. Ada lagi yang saya pernah ternampak CROMOX. Mana-mana pun tak ada masalah, eja lah macam mana pun, tapi officially CROMOK lah, Kromok. Apa yang ada dalam tangan saya ni lah album pertama Kromok berjudul Image of Purity and Life. Sebenarnya ini keluaran asalnya daripada Valentine Sound Production, VSP. But kalau mana-mana mak metal atau mak underground lama-lama dulu, diorang memang tahulah VSP Production ni memang antara top label yang banyak mengeluarkan label-label underground tempatan dan luar negara. Diorang pressing sini balik lah. Cuma yang ada di tangan saya ni adalah Universal Music, Senian Bahad, keluaran 2016. Saya agak kecewa sebenarnya dia punya printing ni. Dia tak tahu nak kata lah, dia macam macam cakap, macam ringkas sangat lah kan. Dia tak macam kalau yang kaset pun, kalau kaset yang saya beli dulu pun dah hilang lah kaset tu. So yang saya beli dulu pun yang VSP punya cetakan pun dia siap laminate plastik lah, so memang tahan lah. VSP punya production biasanya printing dia memang kualiti dia macam tu lah kan. Universal Music dia dapat lesen daripada EMI Music Malaysia lah, ataupun mungkin dia belilah. Yang ni saya tak pasti, mungkin ada yang di luar tu mungkin yang mengetahui apa cerita macam mana album Kromok ni boleh release di bawah Universal Music Senian Bahad daripada EMI Malaysia. Saya beli waktu tu sekitar RM20, kalau tak salah saya. Saya beli di Pasaraya Aeon. Pada ketika tu saya tengok ada full album diskografi Kromok, Image of Purity, Forever in Time, Yours Truly, Min Minus Minus dan juga What's Left dan Defining Silence, semua tu lah. Universal Music dia keluar album ni, album Kromok ni kesemuanya. Boleh dikatakan saya rasa penuh kot Universal Music Senian Bahad, dia upload semua diskografi Kromok di Spotify. So boleh dapatkan, boleh dengar di Spotify lah. Okay, bila saya belik-belik CD ni, baru saya perasan dia ada tulis recorded in Australia. Kalau ikut keluaran asal di kaset VSP, Valentine Sound Production punya pressing, tak ada tulis recorded in Australia ni. So apa tujuan? So mungkin Universal Music ada jawapan lah kan. Mungkin nak bagi satu tarikan bahawa rakaman asal album ni memang dibuat di sana lah. Yang record di sana, kalau ikut apa playlist asal dia, hanyalah Metallurgical, Unicorn, Lacrosse, Mystery Prophecy Journey. Ini recording asal yang dibuat di Australia. Tapi yang ada live, dua live dalam dua live version, Metallurgical dan juga Mystery live version ni adalah direkod di Live Center tahun 92. Album Image of Purity ni bagi saya memang menarik lah. Semua track ni memang sedap, memang best. Antara track yang boleh saya highlightkan di sini ialah lagu Unicorn. Dan lagu Unicorn ni, okay, kita sekarang ni dengar lagu Unicorn sekarang ni. Transition antara riff-riff lagu Unicorn ni pada saya memang menarik. Ada ketika kedengar macam bunyi lenggok joget pun ada. Sementara masuk pula elemen melodi Padang Pasir ataupun lagu Timur Tengah. Lagu Unicorn ni pada saya antara kuat juga suntikan progresifnya yang membuatkan lagu ni kedengar genius. Dalam album ni, petikan bass tidak hanya mengikut rhythm. Sebaliknya, ada ketika-ketika tertentu ianya kedengaran timbul, ada karakteristik dia. Dia punya petikan tu kadang berbunga bunyi halus di balik kejelasan bunyi lead dan rhythm gitar tu lah.
antara yang saya suka ialah dia punya graph album ni. Bunyi dia, melodi dia tu naik tu tidak mendadak lah. Dan masa tak sedar, dia punya graph tu pun lagu tu dia menurun. Ini seperti pernah dikata bekas pemain drum Dream Theater Mike Portnoy, sesebuah lagu yang dikatakan epic adalah antaranya keupayaan pemuzik meletakkan melodi laju perlahan sesebuah lagu tu tepat pada masanya. Ini ulasan daripada Mike Portnoy bila ditanya tentang apa maksud epic di dalam lagu atau muzik tu. So, antaranya yang menarik, track yang korang patut fokus, track lagu Misty. Lagu Misty ni, solo Misty adalah yang paling digemari. Sangat lembut dan mendayu, menjemput kita untuk turut humming bersama hingga selesai solo. Entah apalah yang dimakan oleh Carl ni, sebab solo dia lekat di kepala lah. Saya tak nafi memang kalau kita tengok, terutama tiga album awal Chromo, Image of Purity, Forever in Time, Yours Truly. Kalau kita dengar solo Carl Chromo tu memang syahdu lah, memang terbaik lah kan. Dia punya melodi tu kita rasa, ya Allah, memang enjoy lah. So kita tak tahu apa yang dia makan note ke apa ke. So memang genius dan berbakat lah. Sebenarnya album Image of Purity ni dia sebenarnya demo, tapi ikut pembacaan saya, cerita-cerita daripada dorang-dorang yang old-timer underground ni, mad metal ni kan, diorang dapat demo ni entah macam mana sampai ke tangan VSP Press keluar untuk official release di Malaysia. Pada saya, untuk album ni, Meiji memang bagi sentuhan memang cukup-cukup saja, memang tak lebih, tak kurang. Dia tak ada bagi stroke yang menggila ke apa, tak ada. Drum Meiji bukanlah nak kata simple, tapi dia meletakkan bahawa ini adalah stroke drum bagi band Chromo. Pada saya memang sempurna untuk lagu-lagu Chromo lah. Bukanlah maksud monotonous, tapi ia memang cukup-cukup melengkapkan sebuah lagu. Saya sangat menyukai drumming Meiji dalam lagu Lacrosse. Saya suka pemain drum dalam track ni yang langsung tidak berlebih-lebihan. Ianya kedengaran teratur, cantik menurut struktur lagu, dan tidak ada stroke yang sia-sia dan tidak perlu pun sepanjang durasi demo ni dimainkan secara keseluruhan. Pendapat peribadi lah. Secara jujur, saya lebih menyayangi album demo ini daripada lain-lain album Chromo. Ia ada macam soft spot dalam diri saya. So kalau Chromo meneruskan album seterusnya dengan asal yang sama seperti dalam Image of Purity pun, ianya okey lah. Malangnya tidak berlaku. Dan jauh pula bezanya demo album ini dengan keluaran selepasnya, iaitu Forever in Time. Yang ni kita cerita lain lah. Okay, itu saja daripada saya untuk ulasan album Chromo ni. So mungkin kita akan ulas lagi album-album lain. Jangan lupa subscribe saya punya YouTube channel, okay? Dramatic Studio. Jumpa lagi.